Okay, well, saya ber, ada soalan orang tanya. Ada staff ini baru masuk kerja and then tiba-tiba dia minta cuti emergency. Boleh tak Wan bagi advice sikit? Okay, so basically untuk staff yang baru masuk lah, kebanyakan syarikat di mana kita dah createkan banyak polisi untuk syarikat-syarikat. Jadi kebanyakan syarikat untuk staff yang baru masuk, which is dalam dalam probation period lah orang cakap kan. Contohnya dalam probation period 3 bulan. Jadi kebanyakan syarikat punya polisi dia tak kita kena tak entitled, kita tak berikan kebenaran untuk bercuti lagi lah, sama ada AL ataupun emergency leave dan sebagainya. Tetapi bergantung atas kepada syarikat lah, sama ada untuk emergency leave tu nak bagi ataupun tidak. Kalau kata syarikat bagi, so staff tu boleh bercuti. Tapi kalau kata syarikat memang tak bagi untuk staff bercuti atas urusan kerja dan sebagainya, jadi staff tak boleh sebenarnya ambil cuti EL. Jadi untuk cuti EL, kebanyakan syarikat bila kata staff memang dah emergency, sama ada apa yang syarikat ambil buat ataupun ambil tindakan lah, sebenarnya adalah untuk unpaidkan cuti staff tersebut. Jadi kebanyakan syarikat create policy, kalau kata staff yang emergency leave, dia boleh ditolak daripada unpaid leave ataupun ditolak daripada AL lah basically. Tetapi kebanyakan syarikat yang kita jaga, memang kebanyakannya kalau kata emergency leave dikira sebagai unpaid lah, yang tu pun tak ada masalah sebenarnya. Tetapi di side di POV seorang HR pula, dia nampak tak okey lah sebenarnya kalau kata staff ni baru masuk dan dia pun dah ambil cuti. Jadi dia tak okey lah dekat situ. Jadi apa yang staff tu boleh buat, dia kena consider jugalah. Kalau kata betul-betul emergency, baru dia ambil lah. Kalau kata memang emergency tu masih boleh dikawal lagi ataupun boleh di di look into lagi sebenarnya, so dia boleh je untuk tak ambil cuti sebenarnya. Sebabnya dia kena jaga reputasi dia sewaktu dalam probation lah, sama ada. Sebabnya HR akan tengok lah dia punya prestasi, dia punya attitude dan sebagainya. Jadi kalau kata untuk staff yang masih dalam probation ni, dia perlu betul-betul menjagalah dia punya kelakuan, attitude dan sebagainya. Tapi taklah juga saya cakap permanent staff boleh buat macam sewenang-wenangnya. Tapi untuk fasa probation ni adalah fasa untuk kita menilai dia. Untuk menilai dia daripada segi attitude, daripada segi kedatangan dan sebagainya. Jadi untuk staff tersebut, dia kena lebih berhati-hatilah untuk menggunakan cuti sebagainya. Itu sahaja.